Saban hari, bumi dan alam sekitar dicengkam pencemaran daripada pelbagai bentuk dan dimensi. Perdagangan kayu hutan dan aktiviti pembalakan haram misalnya berpunca daripada sifat tamak segelintir individu yang hanya dahagakan keuntungan tanpa memikirkan risiko. Menyedari hakikat ini, sambutan Hari Bumi yang disambut pada 22 April setiap tahun mengangkat tema pelaburan alam atau Invest in Our Planet bagi memberi kesedaran kepada orang ramai. Dengan pelbagai program yang diatur, Majlis Daerah Tanah Merah MDTM di Kelantan turut melancarkan inisiatif tersendiri untuk memelihara bumi hijau ini. Projek pengurusan sisa lestari melalui Geran Pemangkin Bandar Rendah Karbon atau GERAK menggunakan lalat jenis Black Soldier Fly, PSF, bagi melupuskan pelbagai jenis sisa buangan organik harian. Spesies lalat yang hidup di kawasan beriklim tropika ini diternak dalam rumah khas di belakang Pasar Borong Tanah Merah. Lava PSF hidup dengan memakan sisa sampah organik yang dikumpul oleh pihak MDTM serta mampu mengurangkan pembuangan ke tapak pelupusan lebih 5 tan sehari. Kreativiti serta revolusi dalam menguruskan alam sekitar seperti ini pastinya membawa tahap kesedaran masyarakat kepada satu aras yang lebih tinggi.